Penganjuran Gerbang Raya membabitkan 27 kampung yang diadakan julung kalinya di Tawau Sabah mampu memupuk kerjasama dan kesepakatan dalam kalangan masyarakat setempat. Selain mewujudkan suasana meriah, sempena kedatangan Ramadan dan Syawal, ia juga bakal menjadi tarikan baru kampung di daerah itu. Program anjuran Persatuan Belia itu berjaya menarik penyertaan dari 27 buah kampung sebelum sambutan Aidilfitri lalu. Pintu gerbang dan dekorasi yang dihiasi dengan pelita dan limpahan kilauan lampu LED mempamerkan idea dan kreativiti masing-masing. Kita mengharapkan sebenarnya kerjasama daripada pelbagai pihak supaya tahun depan kita dapat buat lagi wow, lagi gempak. Dan kalau mengikut daripada saya sendiri, saya dalam rangka kerja atau saya sudah mempunyai apa bayangan untuk tahun depan supaya dia berjalan atau dia lagi mendapat sambutan yang lebih baik lah. Sebab ini pun kita nampak walaupun buat pertama kalinya diadakan, tapi sudah mendapat penyertaan daripada hampir 30 kampung. Pertandingan yang berakhir semalam menyaksikan Gerbang Raya dari Kampung Pukat dipilih menjadi Johan dengan menerima hadiah wang tunai sebanyak RM5,000. Manakala tempat kedua dimenangi Kampung Baru Pasir Putih, diikuti tempat ketiga Kampung Sadani. Untuk yang ini, yang kelainan, kami pun bergantung daripada juri lah dan dia punya kriteria pertandingan kan. Dia lebih kepada kreatif lah. Kami 100% menggunakan bambu dan kami tidak menggunakan sebarang sebiji paku pun. Kami menggunakan ikatan-ikatan yang ada sedia adalah yang kita pelajari daripada pengakap, pertahanan awam dan sebagainya.